like a bird on a tree. I'm just sitting here. Oke. Sekarang tak uling-uling lagi. Cuacanya, airnya baik. Oke, kita nak masak tom yam hari ini. Telah keluar semua limau-limaunya. Tom yam ayam. Oh, nasi dah masak. Alright, tinggal lauk je lagi. Sekejap lagi boleh makan. Semua bersantai-santai. Okay. Ni nak buat tom yam. Tuh. Perencah-perencahnya. Limau banyak, tomato, daun sadri, bawang, daun bawang, limau banyak, ayam, ayam. Oh, ada carrot juga. So, carrot, ada halia. Oh, perencahnya sudah siap. Masuk. Tom yum, tom yum. Yum yum yum. It's so beautiful. You and me. Tom yum. Ba, tom yum. Great outdoor. Forever free. Oh, test dulu. Okay. Masuk best tom yum. Thailand. Okay, thank you. Take a step out to see the truth around you. From a distance you can siap. Masuk perancah. Limau. Asamnya. Limau. Berapa biji limau ni? Masuk pula ayam yang dicincang-cincang. Wow. Segala-galanya masuk. Ya, ya, kita masak dulu. Tomato, daun bawang, limau. Kita tengok rasanya macam mana. Masukkan tomato. Rebus dia. Tunggu. Okey, ada apa masak ni? Terung. Kari terung, nasi goreng. Oh, ada nasi putih. Ada tom yam, ulam. Oh, masin boleh. Macam boleh. Selamat menyambut selera. Hampir tenggelam, hilang dari ufuk. Tengok sebelah sini ada apa? Kengkrong-kengkrong? Tak ada. Arus belum bergerak, ikan belum mau makan. Tengok keindahan alam sekitar. Ciptaan ilahi. Sebelah ada boot dari Pak Bara. Boot Pak Bara. Oh. Sebelah sini ada pulau. Berada di belakang pulau. Kalau di luar pulau ini bergelora. Bergelora.